Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu dalam siri perakaunan inventory. Untuk kali ini anda akan belajar merekodkan inventory untuk kaedah first in, first out ataupun masuk dulu, keluar dulu. Dalam first in, first out, andaian yang digunakan ialah inventory yang dibeli dahulu akan dijual terlebih dahulu. Andaian ini memberi implikasi kepada aliran kos barang dijual dan seterusnya memberi implikasi kepada pengiraan untung perniagaan. Saksikan pada skrin diberikan urus niaga belian dan jualan bagi satu perniagaan. Saksikan pada 1 Januari, 1 Februari dan 1 Mac berlaku urus niaga belian pada kuantiti dan harga yang berbeza. Manakala jualan berlaku pada 15 Mac. Pada 15 Mac, perniagaan menjual sebanyak 200 unit. Persoalannya, unit manakah yang dijual? Adakah unit yang dibeli pada Januari? Atau unit yang dibeli pada Februari? Atau unit yang dibeli pada Mac? Pada Mac, unit dijual pada harga RM20 seunit. Bagi first in, first out, masuk dulu, keluar dulu, maka aliran keluar unit ialah unit yang dibeli terlebih dahulu. Untuk menjual 200 unit, 100 unit yang pertama akan diambil daripada unit yang dibeli pada Januari, iaitu 100 unit yang dibeli pada RM5. Manakala baki 100 unit lagi akan diambil daripada unit yang dibeli pada Februari, iaitu pada harga RM6. Oleh kerana unit dijual pada harga RM20, maka hasil jualan ialah RM4,000. 20 unit darab RM20. Kos barang dijual pula ialah RM1,100, iaitu 100 unit darab RM5 campur 100 unit darab RM6. Dan perniagaan akan mendapat untung kasar sebanyak RM2,900. Seterusnya, apakah baki inventory dalam penyata kedudukan kewangan? Baki inventory dalam penyata kedudukan kewangan melaporkan inventory yang belum dijual. Oleh itu, baki unit inventory yang belum dijual ialah sebanyak 500 unit. 100 unit bulan Januari telah pun dijual. Manakala untuk bulan Februari, 100 unit telah dijual dan 100 unit belum dijual. Maka baki inventory ialah 100 unit pada harga RM6 daripada belian bulan Februari dan 400 unit pada harga RM5 daripada belian bulan Mac. Maka baki inventory ialah 2,600. Sekarang lihat pada skrin. Diberikan kepada anda satu situasi belian dan jualan untuk sebuah perniagaan. Unit dijual pada harga RM15. Dengan menggunakan sistem perakaunan first in, first out, kira untung kasar dan juga baki inventory perniagaan ini. Selamat mencuba.